Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama-sama saya Adam Mukris Polos Alfanse dalam Dunia 11 Pagi. Sebahagian kawasan di Australia termasuk Sydney merekodkan suhu panas melampau pada waktu malam. Berikutan keadaan itu, pihak berkuasa mengeluarkan notis larangan pembakaran terbuka. Pusat bandar Sydney umpamanya mencatatkan suhu melebihi 40 darjah Celsius. Manakala New South Wales, bahagian utara Victoria dan bahagian selatan Australia merekodkan suhu lebih tinggi menghampiri 40 darjah Celsius. Biro Meteorologi meramalkan gelombang panas akan berlaku selama 5 hingga 6 hari di beberapa bahagian di utara New South Wales dan tenggara Queensland. Lebih 150 orang ditahan di London selepas bertempur dengan pasukan polis. Mereka antara ribuan orang yang menyertai tunjuk perasaan bagi membantah langkah kerajaan mengenakan perintah berkurung. Polis Metropolitan menjangkakan lebih ramai akan ditahan atas pelbagai kesalahan termasuk melanggar SOP yang ditetapkan. Perintah berkurung di London berkuat kuasa sehingga 2 Disember depan dalam usaha mengekang penularan pandemik COVID-19. Sementara itu, Bandaraya San Francisco akan diletakkan bawah perintah berkurung bagi membendung peningkatan kes COVID-19. Perintah itu akan dilaksanakan selama 3 minggu mulai Isnin ini. Pengumuman mengenainya dibuat oleh Datuk Bandar London Breed. Berikutan pelaksanaan perintah berkurung, semua premis perniagaan yang dianggap tidak penting akan ditutup. Manakala perhimpunan melibatkan isi rumah yang berlainan tidak dibenarkan antara pukul 10 malam hingga 5 pagi. Menteri Perdagangan Greece Yanis Plakiotakis dimasukkan ke hospital selepas mengalami komplikasi COVID-19. Selasa lepas, Plakiotakis mengesahkan beliau diuji positif wabak itu. Bagaimanapun, beliau memilih untuk menjalani kuarantin di rumah. Greece sedang bergelut dengan gelombang kedua pandemik COVID-19. Sehingga semalam, negara itu merekodkan 2,223 kematian berikutan pertambahan 121 kematian baru. Manakala jumlah pesakit yang dirawat di unit rawatan rapi meningkat kepada 606 orang. Kanada mengumumkan larangan ekspor bagi ubat-ubatan tertentu. Ia sebagai tindak balas terhadap rancangan Amerika Syarikat untuk mengimport ubat-ubatan bagi penyakit tertentu secara pukal dari negara jirannya itu. Menurut Kementerian Kesihatan Kanada, larangan tersebut berkuat kuasa Jumaat lepas bertujuan melindungi bekalan ubat negara daripada terjejas. Kumpulan militan Boko Haram telah membunuh sekurang-kurangnya 43 pesawah serta mencederakan 6 yang lain di Bandar Maiduguri, Timur Laut, Nigeria. Kesemua mangsa dipenggal di kepala. Mereka merupakan penduduk negeri Sokoto yang menerima upah mengerjakan sawah padi di Kampung Khashoggi. 8 orang turut dilaporkan hilang, dipercayai diculik. Beralih ke bola sepak Liga Perdana Inggeris, Manchester City berpesta gol apabila menundukkan Burnley 5-0. Riyad Mahrez menjaringkan hat-trick, manakala dua lagi gol dijaringkan oleh Benjamin Mendy dan Ferran Torres. Terdahulu, Liverpool sekadar seri satu sama dengan Brighton. Saingan La Liga pula menyaksikan Real Madrid tumpas 1-2 kepada Alaves di laman sendiri. Ini merupakan kekalahan ketiga yang dialami kelab kendalian Zinedine Zidane dalam 10 perlawanan musim ini. Dalam satu lagi perlawanan, Atletico Madrid menewaskan Valencia 1-0. Kemenangan itu membolehkan Atletico menduduki tangga kedua Liga berkongsi 23 mata dengan pendahulu Real Sociedad. Sementara itu, Neymar menjaringkan gol ke-50 untuk Paris Saint-Germain ketika pendahulu Ligue 1 itu terikat dua sama dengan Bordeaux. Pemain termahal dunia itu mengatasi rekod Zlatan Ibrahimovic sebagai pemain terpantas mengumpul 50 gol Liga dalam jersey PSG. Akhir sekali, Bundesliga, pendahulu Liga Bayern Munich mencatat kemenangan selesa 3-1 ketika menentang VfB Stuttgart. Selepas 9 perlawanan, kelab pengendalian Hans-Dieter Flick kekal di tangga teratas dengan mengumpul 22 mata. Manakala Stuttgart di tangga ke-10 dengan 11 mata. Sekian berita yang disunting oleh Mas Niza Awang Kecik dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera.